Assalamualaikum semua. Hari ini saya akan kongsikan resipi tahu begedil viral langka demi langka cara SNMK. Bahan-bahan adalah seperti yang tertera di skrin video. Pertama sekali, penyediaan inti tahu. Bersihkan kentang dan potong bulat. Kemudian goreng kentang dengan minyak masak sehingga keperangan. Angkat dan ketepikan, tunggu sehingga kentang sejuk. Seterusnya, kisar kentang sehingga lenyek dengan menggunakan blender. Kupas bawang merah dan potong dadu. Goreng sehingga keperangan dan ketepikan. Daun sup dicincang kasar. Isi daging kisar di sangai sehingga masak. Kemudian kisar semula dengan blender sehingga isi daging halus sedikit. Seterusnya, campurkan daging kisar bersama kentang lenyek. Masukkan daun sup yang telah dicincang. Masukkan bawang goreng. Masukkan serbuk lada hitam dan masukkan garam. Sesudah itu, campurkan dan gaulkan sebati kesemua bahan-bahan tadi. Proses seterusnya, penyediaan tauhu. Sediakan tauhu kering, guntingkan di atasnya dan keluarkan isi tauhu seperti dalam video. Buat sehingga habis. Seterusnya, bulatkan inti begedil satu persatu sehingga habis seperti di dalam video. Kemudian, sumbatkan inti ke dalam tauhu yang telah digunting tadi. Seperti di dalam video, buat sehingga habis. Proses seterusnya, bahan celup tauhu sebelum digoreng. Sediakan 2 biji telur, garam secukup rasa dan 1 sudu teh tepung jagung. Kocak sehingga sebati. Kemudian celupkan tauhu yang telah disumbat dengan begedil satu persatu sehingga habis. Panaskan minyak dalam kuali dan terus goreng tauhu begedil sehingga keperangan. Angkat tauhu begedil dari kuali. Hidangkan dalam piring, taburkan dengan daun sup, bawang goreng, dan hirisan cili merah. Beginilah hasilnya tauhu begedil viral cara saya. Mudah kan? Sesuai dimakan pada bila-bila masa. Baiklah teman-teman, sila like, komen, share dan subscribe channel SNMK jika anda rasa video ini bermanfaat. Assalamualaikum. Bye.